beneran dansa guys. Tak sempat buat apa-apa tu. Hah? Busy hari ini. Ah, nice tinggal luar. Nice tinggal kak. Okay. Kat situ ada makan free. So, Akin beli burger dia. Beli nasi tomato, air masak merah dengan air Ribena. Oh, kau tak beli air eh? Syami beli sama macam... Eh, sama eh? Ke lain? Sama macam Abakir. Sama macam Ki Abakir. Ini nak beli... Cacet yao, kaki ayam goreng kunyit dengan air jagung. Datuk nak ambil sudu? Dekat kedai situ. Sambal berbuka. So kita dah habis makan. Kita dekat FJI Production. Encik kenyang, encik kenyang sama kapal tadi encik. Lagu baru, lagu Raidola dengan Halo tu sedap lagu.